أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما warzuqna fahma walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi alhamdulillah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana biasa yang kita sama-sama diperingatkan lah. Sebab apa? Sebab syukur ni adalah tanda kita adalah hamba yang beriman. Kita takut seandainya kita rasa kita ni hamba yang beriman tetapi kita ni kurang bersyukur yang menjadikan sebenarnya keimanan kita ni mungkin ada problem macam tu kan. Sebab apa? Sebab Allah SWT sebut dalam Al-Quran kan, banyak tempat Allah SWT sebut yang mana gandingan bagi perkataan syukur adalah kufur. Iaitu apa? La in syakartum la azidannakum. Sekiranya engkau bersyukur, aku akan tambah-tambahkan lagi nikmat kepada engkau. Wala in kafartum, dan seandainya engkau ingkar, seandainya engkau kufur. Jadi lawan kepada syukur adalah kufur. Inna azabi lasyadid. Sungguhnya azabku sangatlah berat. Macam tu juga dengan banyak perkara lain yang mana tanda seseorang tu beriman adalah dia memperbanyakkan syukur kan. Allah SWT sebut dalam ayat yang lain, qalilan ma tashkurun, sangat sedikit hamba-Ku yang bersyukur. Maksudnya apa? Ramai orang yang dapat nikmat daripada Allah SWT dengan sangat-sangat banyak, tapi nikmat tu tak digunakan dengan sebaiknya untuk membalas kurniaan Allah SWT tu. Jadi dia buat apa dengan nikmat yang Allah SWT kurniakan tu? Dia buat maksiatlah kepada Allah SWT. Wa'iyyazubillah. Jadi tanda kita bersyukur kepada Allah SWT dengan segala nikmat yang Allah SWT kurniakan kepada kita adalah dengan melakukan amal kebaikan lah. Hari demi hari kan, bertambah usia dan sebagainya, maka perlu lebih banyak kita bersyukur kepada Allah SWT. Jadi insyaAllah pada hari ini, pada malam ni lah, kita akan sambung hadis yang ke-23, sambungan daripada 2 minggu lepas. Minggu lepas saya berada di luar kawasan, jadi tak dapat nak buat kelas lah. Ya, Alhamdulillah hari ni ada kesempatan lah insyaAllah. Sebelum tu apa khabar semua? Saya nak ramai ke ni, berapa orang? 23 orang. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Saya cakap seorang-seorang dulu. Baik. Alhamdulillah. Baik Baik Ustaz. Jadi kita Alhamdulillah. Kita dah meninggalkan bulan Syawal dan sekarang ni kita dah masuk bulan Zulkaidah, dan tak lama lagi kita akan beraya sekali lagi lah kan. Jadi sangat sekejap lah masa orang-orang yang para haji sekarang ni pun tengah bersiap sedia untuk menunaikan haji lah kan. Ada banyak sekarang ni bengkel-bengkel, kelas dan sebagainya lah, preparation untuk melaksanakan haji. Dia jadi macam apa, makin hujung tahun makin kena perbanyakkan lagi ibadah macam tu lah. Jadi insyaAllah pada ni kita recap dulu sedikit hadis yang kita akan bahaskan pada malam ni, hadis 2 minggu lepas. Kemudian kita cuba tamatkanlah insyaAllah hadis ni. Jadi yang awal-awal ni kita akan recap, kita akan laju-laju je lah insyaAllah. Jadi hadis yang ke-23 adalah tajuk dia adalah himpunan amal kebaikan. Jadi amal kebaikan ni dia sangat banyak. Segala perkara yang baik, yang ma'ruf, maka dia adalah amal kebaikan. Hadis ni sedikit panjang tapi perbahasan dia pun sangat menarik. Semua kita akan lajukanlah insya-Allah. An Abi Malik Al-Harith Ibn Asim
Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tuhur syatrul iman walhamdulillah tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'an au tamla'u ma bainas sama'i wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un wal qur'anu hujjatul laka aw 'alaika kullun nas yaghdu wa ba'i'un nafsahu wa mu'tiquha aw mubikuha. Jadi hadis ni kita dah bahaskan pada minggu lepas sampai wasabrun dia kan. Wasabrun dia, lepas tu insya-Allah malam ni kita akan habiskanlah wal Quran hujjatul laka aw alaika kullun nas yaghdu fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubikuha. Jadi kita tak terus lompatlah kepada kepada sambungan ni sebab kita risau termiss point. Jadi kita akan go through dulu yang awal-awal ni insya-Allah. Jadi hadis ni kita baca terjemahan dulu. Daripada Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu telah berkata bahawa Rasulullah SAW telah bersabda at-tuhur syatrul iman. Kebersihan itu adalah sebahagian daripada iman. Walhamdulillah, dan perkataan atau ucapan alhamdulillah tamlaul mizan, memberatkan mizan. Mizan ni timbangan lah. Memberatkan timbangan ataupun memberatkan timbangan lah, memberatkan dacing ni. Wa subhanallahi walhamdulillah tamlani au tamlau ma bainas sama'i wal ard. Adapun perkataan ataupun ucapan subhanallah walhamdulillah, dianya kedua-duanya ni memenuhi ma bainas sama'i wal ard, memenuhi antara langit dan bumi. Jadi dua perkataan sahaja, tapi dia punya nikmat dia ataupun dia punya ganjaran dia sangat-sangat besar yang Allah SWT kurniakan kepada kita lah, seandainya kita melakukan kebaikan ni. Was-salatu nurun, dan solat itu adalah cahaya. Wasadaqatu burhanun, dan sedekah itu adalah burhan, bukti. Wasabru diya'un, dan sabar itu adalah diya' ni maksudnya cahaya juga, tapi cahaya yang memancar. Kita akan tengoklah perbahasan apa beza nurun dan diya'un kan. Kita dah bahaskan dah minggu lepas. Wal Qur'anu hujjatul laka aw 'alaika, dan Al-Quran adalah hujah bagi kamu, laka aw 'alaika, atau hujah ke atas kamu. Al-Quran ni dia akan jadi dua peranan lah. Peranan pertama sama ada dia jadi hujah kita ataupun dia akan memakan kita ataupun menjadi hujah ke atas kita. Kullun nas yaghdu, jadi setiap manusia mereka ni akan bangun pagi dan dia akan bertebaran. Faba'i'un, maka mereka menjual diri mereka, nafsahu famu'tiquha, lalu sama ada mereka memerdekakan diri mereka ataupun wa aumu bikuha, ataupun dia mencelakakan dirinya. Jadi rawahu Muslim. Hadis ni riwayat oleh Muslim. Ini hadis yang sedikit panjang lah. Tapi hadis ni sangat best lah kalau kita tengok perbahasan ni insya-Allah. Jadi kita tengok dulu kepentingan hadis. Hadis ni penting dalam menjelaskan kepada kita asas Islam yang syumul. Jadi melalui hadis ni kita akan faham satu perkara bahawasanya Islam ni adalah satu agama yang syumul. Yang syumul ni maksudnya holistik, yang merangkumi 24 jam kehidupan manusia sehari-harian kan. Maksudnya kalau sehari manusia 24 jam, maka Islam adalah 24 jam yang kita lalui dalam kehidupan kita kan. Antaranya adalah apa? Menjaga jasmani dengan menjaga kebersihan diri atau syatrul iman tadi tu, dan menjaga rohani dengan zikrullah, subhanallah, alhamdulillah dan sebagainya, serta menjaga emosi dengan melakukan perkara kebaikan. Jadi apabila kita melakukan satu kebaikan, maka sebenarnya dia sedang
memberi makanan kepada emosi kita kan. Bila kita tengok orang senyum selepas selepas kita bantu dia, dapat bantuan daripada kita, kita pun rasa bahagia. Itu dia, menjaga emosi kan. Tapi kalau kita apa jenis suka menyusahkan orang, contoh kan, apa ni, suka kacau orang, jadi sebenarnya benda tu akan efek emosi kita. Bila orang mula pulau, kita pun rasa macam, kenapa dia pulau aku, kenapa dia tak nak kawan dengan aku, macam tu kan. Tapi bila kita buat baik dengan orang, orang pun akan buat baik dengan kita, kita pun akan jadi happy kan. Jadi itulah dia makanan emosi dengan membuat kebaikan lah. Dan itulah yang Islam ajar kita kan. Seterusnya hadis ini juga mengajar kita bahawa kita semua diberikan peluang untuk memilih sama ada ingin melakukan kebaikan atau kejahatan. Jadi kita ni adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang dikurniakan akal, satu-satunya makhluk yang dikurniakan akal. Yang mana akal ni, tujuan yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan akal ni adalah supaya kita ni boleh memilih antara yang baik dan yang buruk. Tak kira lah kita ni manusia Muslim ke, bukan Islam ke, semua orang boleh menilai kebaikan dan keburukan dengan akal yang Allah SWT kurniakan kepada dia. Jadi hatta kan, orang penjenayah sekalipun, dia tahu yang dia buat tu adalah satu benda yang buruk dan perkara tu tak disukai oleh orang, walaupun dia seorang penjenayah yang membuat jenayah kan. Dan menunjukkan bahawasanya apa? Bahawasanya akal yang Allah SWT kurniakan kepada kita, sifat dia adalah ataupun secara fitrahnya adalah mampu membezakan antara yang baik dan yang buruk kan. Dan atas kita lah pula untuk memilih sama ada melakukan kebaikan atau keburukan. Start daripada kita bangun tidur sampailah kita tidur semula, ataupun sampailah kita bangun tidur semula pada keesokan hari ni, semua tu atas pertimbangan akal kita kan. Sebab tu antara ciri-ciri ataupun antara sifat orang yang Allah SWT tak kurniakan mukallaf kan, tak bertanggungjawabkan dia, adalah orang gila kan. Orang gila ni special kan, dia best. Sebab apa dia best? Dia tak difardukan dengan fardu solat kan. Tak, dengan berpuasa dia tak difardukan. Kalau orang sedang berpuasa, tiba-tiba dia jadi gila kan, maka puasa dia tak sah ataupun puasa dia terbatal. Sebab apa? Sebab puasa hanyalah untuk orang yang sihat akal sahaja kan. Kalau orang akal dia tak sihat, maka dia tak diwajibkan untuk berpuasa. Kalau dia puasa pun puasa dia tak sah, puasa dia terbatal. Jadi best kan jadi orang gila kan. Tapi tak ada siapa pun nak jadi orang gila, betul? Sebab apa? Sebab akal yang Allah SWT kurniakan ni adalah satu nikmat yang sangat-sangat agung lah, sangat-sangat besar bagi kita manusia, dan kita boleh menilai lah dan memilih perbuatan yang baik dan yang buruk dalam kehidupan sehari-harian kita. Jadi macam itulah sekejap bangun, okey, dah tu. Okey, ini adalah kepentingan hadis lah, insya-Allah. Jadi kita akan pergi ke potongan yang pertama, iaitu at-tuhur syatrul iman. Jadi at-tuhur syatrul iman. Apa itu at-tuhur? Tuhur ni adalah kebersihan ataupun kesucian. Dan kalau kita belajar buku fiqh kan, buku fiqh ni biasanya dia ada 4 topik kan. Topik yang pertama adalah namanya fiqh ibadat, yang kedua adalah fiqh muamalat, ketiga fiqh jinayat, dan yang keempat adalah ketiga adalah munakahat, dan yang keempat adalah fiqh jinayat. Kebiasaannya dalam susunan kitab fiqh, dia akan pembahagian dia macam tu. Jadi mula-mula sekali dalam 4 bab ni, bab yang pertama sekali adalah bab ibadah kan, ataupun dipanggil fiqh ibadah. Jadi fiqh ibadah ni, topik pertama sekali adalah topik taharah kan, bersuci. Topik taharah ni lah kita kenal jenis air, kita kenal jenis najis, pembahagian najis dan sebagainya. Lepas tu kita macam mana izalatun najasah, macam mana kita menghilangkan najis tersebut. Dalam bab pertama, topik pertama dalam bab pertama kitab fiqh. Maksudnya apa? Kebersihan ni adalah satu benda yang sangat dititik beratkan dalam Islam. Dan kat sini at-tuhur syatrul iman ni,
kebersihan ataupun kesucian seseorang tu adalah sebahagian daripada keimanan, kan? Separuh daripada keimanan seseorang. Dan dekat sini ulama mentafsirkan bahawa at-tuhur ada dua maksud, kan, iaitu at-tuhur dari segi rohani, dari segi jasmani, luaran kita, eksternal kita, dan termasuk juga at-tuhur dekat sini adalah dari segi internal kita ataupun rohani kita. Sebab tu, kan, syarat untuk beribadah kita kena bersih, kan? Kita tak boleh tawaf dalam keadaan kita tidak berwudu ataupun dalam keadaan kita ni berhadas. Tawaf kita tak sah. Apa pun tahu yang kita ni berhadas ataupun tidak, melainkan diri kita. Jadi sebab itulah penting kebersihan tu, kan, menjaga kebersihan tu. Hanya kita dan Allah SWT saja yang tahu keadaan kita, kan. Jadi bila kita bersuci secara fizikal, secara tak langsung sebenarnya dia memberi kesan kepada rohani kita, kan. Saya ingat ada dalam satu hadis tu, Nabi SAW lalu di satu perkuburan, kan. Kemudian Nabi berhenti. Nabi jalan dengan sahabat, tiba-tiba Nabi berhenti. Lepas tu Nabi mendoakan kepada orang yang dalam kubur tu. Lepas tu sahabat tanya, Nabi, kenapa kau berhenti dan doakan orang yang dalam kubur tu? Nabi sebut apa? Allah SWT izinkan aku mendengar mereka tu meraung-raung dalam kubur, kan. Kemudian Jibril bagi tahu aku mereka yang dalam kubur tu meraung-raung tu sebab apa? Mereka ni diazab. Sebab apa mereka diazab? Ada kerana dua perkara, kan. Iaitu apa? Perkara yang pertama, mereka ni apa? Mengadu domba. Mengadu domba ni apa? Mengadu domba ni macam dia memanjangkan permusuhan. Contoh macam si A cakap kat si B, kau tahu tak si C tu benci dekat engkau, dia cakap dekat aku macam tu, kan, orang ni. Lepas tu yang si A ni dia pergi dekat si C, dia cakap dekat si C ni, dekat kau tahu tak B tu, dia cakap kalau jumpa kau dia nak pukul-pukul je kau, dia cakap macam tu. Ini orang mengadu domba, kan. Dia memanjangkan permusuhan ataupun menyampaikan perkara-perkara yang tak baik lah supaya hubungan orang jadi buruk, kan. Itu yang pertama, kan, orang yang diazab dalam kubur. Yang kedua adalah apa? Orang yang tidak membersihkan diri daripada najis dengan betul, kan. Itu yang ada orang cakap kencing berdiri tu, kan, hadis kencing berdiri tu. Maknanya bila waktu dia nak solat, kan, dia tak bersih betul-betul ataupun dia tak berdehem ketika dia kencing tu, kan. Dia tak berdehem. Sebab apa perbuatan berdehem tu? Dia mengeluarkan sisa-sisa kencing yang ada dekat dalam dalam kemaluan kita lah, yang menjadikan kita ni jadi lebih bersih, macam tu, kan. Jadi kita digalakkan untuk berdehem, kan. Jadi fardu ain ni mengajar sekolah rendah dah belajar, kan. Saya ingat budak-budak sekolah rendah pun dah pernah dengar lah kisah ni. Dan ceritanya apa? Disebabkan tidak menjaga kebersihan, kan, dia diazab oleh Allah SWT dalam kubur. Jadi Nabi SAW mendoakanlah kesejahteraan mereka tu yang diazab dalam kubur yang Nabi dengar tu, supaya azab mereka tu diangkat ataupun inilah. Dia menjadi pengajaran lah kepada kita, kan, supaya apa? Meninggalkan dua perkara tadi tu. Okey, jadi at-tuhur kat sini ada dua, iaitu bersuci dari segi fizikal, kan, dengan mengambil wuduk, mandi wajib, menyempurnakan menyempurnakan wuduk dan sebagainya, membersihkan diri daripada najis, kan. Dan kesan dia apa? Sebenarnya dia akan mengesani kita punya ibadah kita, kan. Kalau kita tak berwuduk, solat kita tak sah. Bacaan Al-Quran kita, haram kita pegang Al-Quran dalam keadaan berhadas dan sebagainya, kan. Dan bila kita tak suci daripada najis, maka kita tak sah solat. Sebab apa? Syarat sah solat adalah bersih daripada najis, kan. Dan kemudian bila kita berwuduk, sebenarnya dia sedang menyucikan jiwa kita, kan, menyucikan hati kita. Jadi dekat sini ada perkaitan at-tuhur, kesucian, dengan al-iman, keimanan. Jadi keimanan itulah internal ni, kan. Internal ni keimanan. At-tuhur
jasmani ini adalah kebersihan ini adalah perkara yang jasmani eksternal. Okey, ada soalan? Tak ada soalan? Ini baru yang pertama lah. Okey, at-tuhur syatrul iman. Kemudian yang kedua Yang kedua, walhamdulillah tamla'ul mizan kan. Subhanallah walhamdulillah tamlani au tamla'u ma bainas sama'i wal ardh. Jadi subhanallah, apa itu subhanallah? Subhanallah ni kita bahasa dia adalah tasbih, nama dia adalah tasbih. Subhanallah nama khas dia adalah tasbih. Kalau tahlil apa tahlil? Tahlil nama bagi la ilaha illallah kan. Kalau tahmid bagi alhamdulillah. Kalau apa lagi? Takbir Allahu akbar kan. Apa lagi? Kalau bismillah nama dia apa? Bismillahirrahmanirrahim nama dia basmalah kan. Kemudian kalau apa lagi? A'udzubillahi minasyaitonirrajim nama dia apa? Nama dia ta'awuz. Macam itulah Jadi setiap zikir ni dia ada nama dia kan. Jadi subhanallah nama dia apa? Nama dia tasbih. Jadi jangan lepas ni kalau kita dengar kita sebut tasbih, kita ingat tasbih yang butir tu kan. Kayu ke batu ke kan, ataupun apa ni? Yang biasa orang buat ataupun tasbih tekan picit tu pun tasbih juga. Tapi nama sebenar tasbih adalah official name bagi perkataan ataupun zikir subhanallah. Jadi subhanallah ni tugas dia adalah apa? Mensucikan Allah daripada segala kekurangan kan. Jadi Allah SWT ni suci daripada segala kekurangan. Apa yang sifat kekurangan semuanya adalah mustahil bagi Allah Taala. Allah Taala bebas daripada bebas daripada segala kecelaan kan. Perkara yang tercela ataupun perkara sifat kekurangan Jadi sebab tu bila kita nampak sesuatu perkara yang buruk, kadang-kadang syaitan ni akan cepat-cepat bisik kat kita, kau tengoklah tu. Macam tu kan. Jadi bila kita nampak satu perkara yang buruk, kita kena sebut apa? Kita kena sebut subhanallah kan. Contoh apa? Kita nampak accident kan. Accident kan benda yang buruk kan, yang kita tak nak. Siapa nak accident? Tak siapa nak accident kan. Melainkan ada orang yang dia dah ambil insurans kan. Lepas tu dia buat accident supaya dapat duit daripada insurans dia. Ada kes macam tu kan. Kalau orang macam tu mungkin nak accident kan, tapi manusia normal tak nak accident. Jadi bila nampak accident, subhanallah, teruknya kereta tu, macam tu kan. Sebab apa? Sebab kita takut kan, syaitan bisik kat kita waktu kita nampak keburukan tu, cakap, kau tengok tu. Jadi mulalah kita menyalahkan takdir, kita tak redha dan sebagainya kan. Dan banyak lagi lah perkara-perkara lain juga. Bila kita nampak satu perkara yang tak enak ataupun tak best, kita kena sebut subhanallah. Berbeza kalau kita nampak benda yang best kan, kita kena sebut apa? Kita kena sebut Masya Allah kan, Masya Allah. Apa itu Masya Allah? Segalanya daripada ciptaan Allah Ta'ala kan, kehendak Allah SWT. Jadi bila kita nampak anak kita basuh pinggan dekat dapur lepas makan kan, Masya Allah, solehnya macam tu kan. Seperti kita nampak apa lagi, orang bagi makan orang miskin contoh kan, Masya Allah. Jadi kita puji Allah SWT dengan menyebut perkataan Masya Allah. Jadi kena beza dua tu, subhanallah dengan Masya Allah tu kan. Jadi menyucikan Allah daripada segala kekurangan ya, tasbih tadi. Kemudian alhamdulillah, nama dia apa? Nama dia tahmid. Tahmid maksudnya alhamdulillah. Alhamdulillah ni sifat dia apa? Ataupun zikir dia untuk apa? Kan, untuk menetapkan segala kesempurnaan bagi Allah Ta'ala kan. Jadi bila kita bertahmid, bila kita sebut alhamdulillah, sebenarnya kita melakukan dua pekerjaan, iaitu apa? Kita memuji Allah SWT dan kita bersyukur kepada Allah SWT kan. Sebab apa? Sebab alhamdu dia membawa konotasi ataupun dia membawa maksud dua perkara, iaitu apa? Asyukru wal madhu. Syukur dan puji. Kalau saya cakap dah ni 2 minggu lepas kan, kalau kita biasa dengar lagu patriotik tu kan, lagu apa? Saya tak ingat lah nak cari tajuk lagu dia apa. Tapi lirik dia yang pertama sekali, first sekali cakap apa?
puji dan syukur kepada ilahi tu kan. Anugerahnya tiada terhingga, keamanan, kemakmuran, Malaysia aku bahagia. Tajuk dia Malaysia aku bahagia ke? Macam tu lah kan. Tapi maksudnya apa? Maksudnya penulis lirik ni adalah orang yang bagus. Orang yang bagus. So apa bagus? Dia mulakan dengan perkataan puji dan syukur. Yang mana perkataan puji dan syukur tu adalah satu perkara je. Iaitu apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi bila kita sebut Alhamdulillah, maksudnya kita sedang melakukan dua perkara kepada Allah SWT. Kita puji Allah SWT dan dalam masa yang sama kita bersyukur kepada Allah SWT. Kerana apa? Bila kita dapat satu berita yang baik atau kita nampak benda yang bagus, benda yang best, bila kita sebut Alhamdulillah, maksudnya apa? Kita mengembalikan keindahan ke bestan tu tadi, bestan lah kan, sebab huruf T lah dia. Keindahan tu kepada Allah SWT semula kan. Contoh kita nampak orang pakai kita Allah SWT kurniakan kereta baru contoh kan. Jadi kita sebut apa? Dapat kereta baru. Alhamdulillah kan. So apa? Kita tahu kereta tu adalah daripada Allah SWT kan. Jadi segala yang best-best tu kita kembalikan semula kepada Allah SWT. Tanda kita puji Allah SWT atas kurnianya kepada kita dan tanda kita bersyukur atas kurniaan dia kepada kita. Jadi dua perkataan ni, subhanallah walhamdulillah, dalam hadis tadi sebut apa? Subhanallah memberatkan mizan . Mizan ni kalau dalam bahasa kita timbangan lah . Timbangan ni bukannya timbang berat tu kan. Tapi perumpamaannya dacing . Mizan ni dia mesti kena ada baik dan buruk macam tu mizan. Contoh apa hari ni banyak ulama ataupun ulama kontemporari membahaskan berkenaan dengan fit mizan fit pertimbangan kan. Contoh ada dua perkara yang baik kan. Dua perkara yang baik. Contoh. Satu menaikkan harga minyak, satu lagi mengurangkan harga minyak kan. Jadi kedua-dua ni adalah benda yang baik kan. Sebab apa baik? Bila kita naikkan harga minyak, jadi kerajaan dapat mengurangkan kadar subsidi contoh kan. Dapat meningkatkan duit kerajaan dan sebagainya contoh kan. Tapi dalam masa yang sama kalau dia turunkan harga minyak, baik juga sebab apa? Bagi kemudahan kepada rakyat dan sebagainya kan. Jadi bila ada dua pertimbangan tadi tu kan, kena timbang mana yang lebih berat. Macam tu, mana yang lebih berat macam tu macam dacing tu lah kan. Dacing tahu kan? Dacing. Saya itu dengan budak-budak sekarang, zaman sekarang ni kan, bila sebut dacing dia tak tahu kan. Lepas tu bila saya lukis, start tu macam logo BN dia cakap. Memang itu dacing lah tu, logo dacing lah tu kan. Tak tahu ni dacing macam mana. Lepas tu saya tanya dia, tahu tak guna dacing ni macam mana? Tak tahu. Rupanya budak-budak dalam sekarang ni tak tahu dah dacing, tak kenal dacing kan. Jadi saya khabar, letak sekilo kat sini, kemudian dia akan jatuh ke bawah kan. Lepas tu bila barang yang kita nak beli tu, kita letak kat sini, bila dah sama-sama, barulah maknanya barang yang kita nak beli tu cukup sekilo macam tu kan. Kena ajar satu persatu macam tu kan. Saya nak ceritanya apa? Mizan tadi tu lah ada pertimbangan tu lah. Jadi mana yang lebih banyak, itulah yang kita akan ambil kira lah macam tu. Itu pada perkataan subhanallah, dia memberatkan timbangan. Timbangan ni timbangan apa? Timbangan amal dekat akhirat nanti kan. Setiap manusia ni kita akan ditimbang Yang kanan kita adalah pahala, yang kiri ni adalah dosa kan. Jadi kita akan ditimbang sebenarnya dekat akhirat nanti. Jadi mana yang lebih berat, itulah yang akan dikurniakan kepada kita lah. Adapun dosa-dosa tu akan dihapuskan dulu, sehinggalah tak ada dosa, barulah kita akan dapat ganjaran syurga yang Allah SWT kurniakan lah. Kemudian perkataan subhanallah alhamdulillah menyempurnai ataupun seumpama memenuhi langit dan bumi kan. Maksudnya apa? Hujung ke hujung. Ataupun bahasa mudahnya lah, tak terbatas lah. Tak terbatas. Tak tahu macam mana batas dia. Atas sekarang ni pun saintis pun tak tahu langit ni jauh dia berapa jauh kan, tak tahu. Sebab apa? Sebab terlalu banyak. Jadi bila sebut bainas sama'i wal ardh ni, maksudnya sesuatu sangat-sangat agung, sangat-sangat besar. Kerana apa?
Kerana dua zikir ni dia menggambarkan besarnya nilai pahala di sisi Allah SWT bagi orang yang melaziminya, kan. Subhanallah, alhamdulillah, kan. Walaupun ibadah ni mudah untuk dilakukan, kan. Susah ke senang? Cuba sebut. Subhanallah, alhamdulillah. Senang, kan? Sangat senang je nak berzikir dengan zikir subhanallah, alhamdulillah. Tapi jarang dilaksanakan oleh kebanyakan manusia, kan. Jadi dalam hadis ni nak menggalakkan kepada kita semua bahawasanya zikir ni tak susah pun, kan. Tapi kenapa kita susah untuk buat. Macam itulah. Sedangkan timbangan dia sangat-sangat besar di sisi Allah SWT, kan. Dan nilai dia sangat-sangat agung, seolah-olah memenuhi antara langit dengan bumi, kan. Kemudian apabila seorang hamba menggabungkan penyucian, menggabungkan tasbih ni tadi, dan pujian dan juga tahmidnya tadi, maka sebenarnya seorang hamba tu tadi telah melengkapkan sifat tauhid, sifat keimanan dia kepada Allah SWT. Maka ganjarannya adalah tidak tertanding antara langit dan bumi. Maksudnya memang tak terbatas, tak tertanding antara langit dan bumi. Tak tahu macam mana ganjaran dia sebesar mana, kan. Jadi seluruh luang di alam semesta ini tak cukup untuk menampung pahalanya. Nak menggambarkan bahawasanya apabila kita bertahmid kepada Allah SWT dan kita bertasbih kepada Allah SWT, ganjaran dia sangat-sangat besar. Kerana apa? Kerana kita telah mensucikan Allah daripada sifat kekurangan dan kita telah menetapkan segala kesempurnaan hanyalah bagi Allah SWT semata-mata, kan. Jadi ini adalah zikrullah, Subhanallah tamla'ul mizan, subhanallah walhamdulillah tamlani atau tamla'u ma bainas samai wal ardh. Ada soalan ke setakat ni? Tak ada, InsyaAllah kita laju sikit. Okey. Tadi saya ada sebut perbezaan antara nur dan juga dhiya, kan. Dalam hadis tadi, Nabi SAW sebut as-salatu nurun, kan. Solat ni adalah cahaya yang memantul, kan. Cahaya yang memantul, nurun. Nur ni maksudnya cahaya yang memantul, kan. Adapun dhiya, kan, wasabru dhiya, dhiya ni maksudnya apa? Cahaya yang menyala, cahaya yang membakar, kan. Jadi apa sifat solat dan apa sifat sabar? Maka sifat dia adalah seperti mana digambarkan oleh dalam hadis ni, kan. Jadi orang yang solat, maka dia tidak mengeluarkan, dia tidak memancarkan cahaya, tetapi dia memantulkan cahaya. Dia tak bersifat panas, tapi dia sifat sejuk, kan. Waktu malam kan kita sejuk, kan. Sebab apa? Sebab cahaya bulan tu dia tak menghasilkan haba, kan, berbanding dengan matahari. Kemudian sifat bulan ni juga dia menenangkan, kan. Bila kita nampak bulan kita rasa macam Masya Allah, cantiknya ciptaan Allah, kan. Dan hatta Nabi SAW ataupun orang Arab, kan, bila dia nampak bulan purnama ataupun dia nampak satu yang cantik, dia akan gambarkan dengan bulan purnama, kan. Kita antaranya tala'al badru alaina, telah datang bulan purnama kepada kita. Badru tu bulan purnama, kan, kepada kami, iaitu siapa? Nabi Muhammad SAW, kan. Lepas tu kalau kita belajar bahasa Arab, kan, kita belajar bahasa Arab atau belajar balaghah, kalau kita nak menggambarkan seseorang tu handsome, seseorang tu cantik, kalau bahasa kinayah dia, bahasa kiasan ni, kita anta kal badru, kan, kamu seperti cahaya, kamu seperti bulan purnama. Maksudnya cantik, sangat cantik macam tu, Jadi solat, sifat dia apa? Sifat dia menyejukkan kita. Dan sifat solat juga dia menenangkan kita, kan. Dan solat dia memancarkan cahaya yang dipantulkan daripada sumber yang daripada Allah SWT lah. Jadi bila seseorang tu melazimi solat ataupun seorang yang solat, maka dia akan dilihat seperti cahaya yang memantul. Maknanya dia boleh gambarkan tak? Saya macam mana? Tak ada, macam tak sampai kata-kata saya untuk nak menggambarkan tu. Menunjukkan apa? Menunjukkan bahawasanya solat ni menjadikan seseorang tu
menjadi lebih tenang, lebih cool macam tu kan. Apa ni, dia bright tapi bright dalam keadaan cool macam tu. Macam mana nak menggambarkan tu kan? Tak apalah. Uh, Nah, itulah umpamanya as-salatu dia as-salatu nurun kan. Solat itu seperti cahaya. Kemudian was-sabru diyaun kan. Kesabaran tu adalah seperti cahaya yang menyala, cahaya yang membakar. Sebab apa? Sebab sifat sabar adalah apa? Lawan kepada satu benda yang agresif. Apa lawan kepada sifat sabar? Sabar lawannya apa? Selain daripada tak sabar. Gopoh ni bukan gopoh. Gopoh tak Baran juga. Ustaz, baran boleh? Baran. Boleh jadi baran kan? Betul? Baran kan? Jadi kalau orang yang bersabar, maka dia against kepada perkara yang negatif. Seolah-olah cahaya matahari yang membakar, yang menyala, yang membakar segala negatif-negatif yang ada dalam diri dia. Dia menjadikan dia sangat-sangat bright macam tu. Faham ke? Yang sangat terang benderang tu. Jadi kesabaran ni adalah satu benda yang susah, tapi dia umpama macam ni kan. Umpama macam Ramadan kan. Ramadan kan daripada perkataan membakar kan. Bakar tu. Tapi bakar tu bukan bakar yang negatif kan. Konotasi yang positifnya adalah Ramadan tu dia membakar dosa-dosa kita macam tu kan. Jadi macam tu juga dengan kesabaran. Kesabaran ni diumpama matahari yang menyala, yang membakar segala negativiti yang datang apabila kita ni diuji kan. Bila kita diuji, kita rasa marah. Maka kalau kita sabar, kita akan jadi orang yang tak marah. Kalau kita diuji, menjadikan kita ni seorang yang baran kan. Maka kalau kita bersabar, maka kita tak akan jadi orang yang baran tadi. Atau segala negativiti tadi. Kita ni orang yang gelojoh contoh kan. Jadi kalau kita kalau kita sabar, maka kita tak jadi gelojoh. Macam tu Jadi segala sifat yang negatif tadi tu, dia boleh jadi gelojoh, boleh jadi baran, boleh jadi marah, boleh jadi apa lagi? Semua apa benda je lah sekali-sekali pun, seandainya kita bersabar, dia akan membakar semua perkara yang negatif tadi kan. Dan menjadikan kita ni orang yang bright juga, orang yang bright lah seperti mana matahari tu kan. Yang terang benderang tu. Jadi daripada sini kita boleh faham bahawasanya solat dan kesabaran adalah dua perkara yang sangat-sangat penting dalam kehidupan kita, dan seandainya kita melakukannya, maka nescaya kita akan menjadi orang yang tinggi darjatnya di sisi Allah SWT. Sebab apa? Kerana kedua-dua perkara ni menjadikan dia macam high level lah untuk diri seseorang. Sebab apa? Sebab susah kan, nak sabar susah kan. Susah nak sabar ni kan. Jadi ayat Quran ni Allah SWT sebut apa? Huwallazi ja'ala syamsa diya'an wal qamara nuran. Jadi Allah SWT menciptakan matahari itu dia memancarkan cahaya yang membakar kan. Wal qamara nuran. Dan matahari dan bulan memancarkan cahaya yang menerangi waktu malam yang gelap gelita satu lagi bila sebut ni, sifat matahari juga bila dia dah membakar perkara yang buruk tadi tu, maka dia akan menumbuhkan kehijauan. Kehijauan tu maksudnya positivity lah. Bila kita bersabar, maka orang akan mudah dekati kita, benda macam tu kan. Benda yang positif pula yang akan masuk apabila kita bersabar. Ada pun waktu kita solat kan, kalau kita solat, orang yang melazimi solat, maka bila cahaya memantul, bila orang mendekati, orang akan suka mendekati kita. Ini adalah bagi orang yang solat orang yang tenang, orang yang cool, orang akan senang untuk orang dekati dia lah. Dan dalam masa yang sama, solat tu juga menjadi cahaya ataupun memantulkan cahaya dalam keadaan gelap gelita. Dia menjadi petunjuk lah kepada orang yang sedang
orang yang sedang mencarilah petunjuk tu kan. Ini adalah perkataan Ziya dan Nur. Boleh setakat ni insya-Allah. Seterusnya wasadaqatu burhan kan. Jadi sedekah ni daripada perkataan sedekah. Pernah dengar tak perkataan sedekah? Sedekah ni apa? Kan ni wasadaqatu burhan kan. Sedekah ni maksud apa? Sadaqallahul azim. Apa maksud sadaqallahul azim? Biasa kita baca kan sadaqallahul azim ni. Benar. Ataupun kita sebut nama ni Abu Bakar As-Siddiq. Apa maksud Abu Bakar As-Siddiq? Benar. Benar kan? Benar, masya-Allah. Jadi sedekah ni maksudnya sedekah lah, bagi duit kan, membelanjakan sebahagian harta kita di jalan Allah SWT lah. Itu adalah burhan. Apa maksud burhan? Kul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Datangkanlah burhan kamu seandainya kamu yakin kamu tu benar. Ni Allah SWT apa ni cabar orang-orang orang-orang musyrikin ni untuk datangkan kebenaran seandainya kau rasa kau tu betul. Macam tu. Jadi burhan ni adalah bukti bukti. Datangkanlah bukti kalau kau rasa kau betul macam tu kan. Ayat Quran tu. Jadi bila sebut wasadaqatu burhan, sedekah adalah bukti. Apa yang dimaksudkan dengan bukti kat sini? Yang pertama, kita kena tahu sedekah ni adalah bukti kepada kebenaran iman seseorang. Kalau betul kita ni orang yang benar-benar beriman, maka kita tidak akan lokek untuk bersedekah. Kita tidak akan lokek untuk berinfak. Bila sebut sedekah, infak sama kan maksud dia kan. Sedekah ni tadi maksudnya apa? Membenarkan, betul. Kalau infak daripada perkataan apa? Infak ni dia boleh jadi dua perkataan kan. Iaitu boleh jadi nafkah kan, nafkah, infak juga kan daripada perkataan sama. Dan infak juga boleh jadi perkataan munafik ataupun nifak sifat nifak. Nifak ni maksudnya kedekut lah orang-orang munafik ni kedekut. Ataupun nifak lah, nifak ni maksudnya orang yang menutupi macam tu lah. Jadi dia ada perkaitan lah tu orang yang bersedekah maka dia membenarkan keimanan dia. Jujur dalam pengakuan iman dengan perbuatan nyata. Maknanya bila kita, sedekah kita adalah tanda iman kita ni betul-betul betul-betul ada lah macam tu. Sebab apa? Sebab ramai orang yang banyak duit kan, tapi takut untuk bersedekah kerana takut miskin. Contohnya siapa kan? Contohnya macam Qarun kan. Siapa lagi? Orang-orang kalau kisah yang ni famousnya Qarun lah kan. Punyalah banyak harta dia sampai dia boleh terfikir yang seandainya aku berinfak ataupun mengeluarkan zakat maka harta aku akan kurang. Maksudnya apa? Itu keimanan dia. Keimanan dia tu lemah lah, lemah. Ataupun mungkin tak ada langsung. Keimanan dia tu tak dapat nak dibuktikan. Sebab apa? Dia tidak berinfak ataupun tidak bersedekah tadi tu. Dan bila orang berinfak sebenarnya, dia sebenarnya adalah orang yang yakin dengan ganjaran di akhirat kan. Kita tahu kalau kita bagi 10, Allah SWT akan gandakan lagi seperti mana yang Allah SWT sebut dalam Al-Quran kan. Dan sebenarnya juga sedekah ni dia melawan hawa nafsu kan. Kita ni kadang-kadang bukanlah kedekut sangat kan. Cuma nafsu kita je yang jahat sentiasa menjadikan alasan untuk mencipta pelbagai alasan supaya kita ni kurang bersedekah. Jadi apabila kita bersedekah, sebenarnya kita sedang melawan hawa nafsu. Disebabkan itulah Nabi SAW sebut sedekah ni adalah bukti. Bukti. Jadi apabila kita bersedekah, maka duit ataupun harta yang kita sedekahkan tu dia akan menghapuskan dosa kita kan. Kemudian dia akan menjadi investment lah investment ataupun payung kita di hari akhirat nanti kan. Dia akan menjadi payung lah investment tu. Maknanya kalau waktu susah dia lah akan menyelamatkan kita, umpama macam tu. Waktu panas terik dia lah yang akan menaungi kita macam tu harta tadi tu.
Dan harta juga dia menyembuhkan penyakit. Ni ada dalam hadis lah kan. Jadi kalau kita ada penyakit, banyakkan bersedekah, insya-Allah Allah SWT akan ringankan kesakitan kita, insya-Allah. Dan juga sedekah juga akan memberikan keberkatan dalam harta kan. Jadi sedekah ni dia bukan hanya dengan duit semata-mata, tapi boleh juga dalam bentuk senyuman kan. Tolong orang, buat baik, kalau kita ada ilmu, mengajarkan ilmu dan sebagainya lah. Itu semuanya termasuk dalam perkara-perkara sedekah. Ini pun ada dalam hadis yang lain pun disebut juga kan. Tabas sama uh, tabassama li akhika sedekah dia. Senyum kepada saudara kamu adalah sedekah. Nabi SAW sebut gitu kan. Kullu ma'rufin sedekah. Kita buat segala kebaikan, apa-apa saja, itu semua adalah kebaikan yang kita buat tu adalah sedekah. Dan juga yang lain-lain lah. Itu dalam hadis yang lain lah. Nabi SAW cerita berkenaan dengan sedekah. Jadi nak ceritanya apa? Nak cerita pasal wasadaqatu burhan. Sedekah adalah bukti kepada keimanan seseorang. Okey, selesai. Alhamdulillah. Ni recap yang minggu lepas punya. Okey, ada sikit lagi masa. Kita cuba habiskan. Okey, ada dua lagi statement ataupun pernyataan hadis ni yang kita nak bahaskan pada hari ini, pada malam ni insya-Allah, untuk menutuplah hadisnya. Itu apa? Wal Quran hujjatun laka au alaika. Al-Quran ni dia boleh menjadi hujah bagi kamu. Laka ni bagi kamu, maknanya dia akan menjadi kita punya perkataan, kita punya hujah. Au alaika, ataupun Al-Quran ni dia akan menjadi hujah ke atas kita. Al-Quran ni akan mendakwa kita. Jadi kita tengok yang pertama dulu, Al-Quran hujjatul laka. Al-Quran menjadi pembela, menjadi hujah kita ke akhirat nanti. Siapakah orang-orang yang tergolong dalam golongan yang Al-Quran menjadi hujah kepada dia di akhirat nanti? Iaitulah dia orang yang membaca dan mentadabbur kan. Membaca, memahami makna kan, merenungi ayat-ayat, bertadabbur. Orang-orang yang macam ni kan adalah orang yang akan insya-Allah dapat syafaat daripada Al-Quran di hari akhirat nanti. Jadi bila perumpamaan sebenarnya ada sebuah hadis Nabi SAW sebut pasal Al-Quran di hari akhirat nanti, waktu dalam kubur dan hari akhirat lah. Dalam kubur lah dalam hadis tu. Cuma hadis ni status dia dhaif. Kita boleh ambil pengajaran dari sudut fadilah amal lah. Tapi hadis tu bunyi macam mana kan? Cakap bila seorang tu masuk dalam kubur nanti, ada malaikat yang akan tanya dia pasal kehidupan dia dekat dunia. Jadi seandainya kehidupan dia dekat dunia ni teruk, maka malaikat dalam kubur tu dia akan seksa. Dalam kubur ni pun ada seksa dia kan. Kemudian bagi orang yang menghafal Al-Quran ataupun melazimi Al-Quran, orang yang cinta akan Al-Quran, Al-Quran ni akan datang dalam bentuk seorang macam manusia jugalah, makna apa ni, ada wajah dan sebagainya, menjadi sahabat kita dekat dalam kubur nanti. Jadi setiap kali malaikat tu nak mengazab kita, kawan kita tu akan cakap aku adalah Al-Quran yang dia waktu dekat dunia sangat akrab dengan aku. Kalau kau menyeksa dia, umpama kau menyeksa ataupun menyakiti aku. Jadi malaikat pun tak jadi nak tak jadi nak mengazab kita dalam kubur nanti, insya-Allah. Sebab apa? Disebabkan mendapat syafaat daripada Al-Quran. Jadi syafaat ni apa sebenarnya kan? Syafaat ni macam istilah mudah kita hari ni kita panggil kabel lah. Kabel. Syafaat contoh. Apa ni, saya bawa kereta dekat apa ni? Dekat LPT ataupun dekat mana-mana highway lah kan, plus ke mana ke. Bawa 300 kilometer sejam. Lepas tu kena tahan dengan JPJ. Berhenti. Lepas tu saya berhenti kan. Tiba-tiba JPJ yang tahan saya tu kenal saya. Oh ni ustaz yang ngajar hadis tu kan? Yang ngajar online tu kan? Macam tu kan. Oh, tak apa ustaz. Saya nampak tadi ustaz bawa kereta macam laju sangat ah. Kena pelan-pelan sikit Oh, macam tu. Nak jadi tu apa buat risau lepas ni ustaz accident ke apa ke, tak boleh dah buat kelas lagi. Contoh macam tu kan. Itu sebab apa? Sebab kenal ada kabel kan. Tapi kalau tak kenal, apa dia buat? Saman terus kan. Macam tu kan.
Jadi bila kenal tu, itulah dia syafaat. Dekat akhirat nanti banyak perkara boleh jadi syafaat kita kan. Antaranya adalah Al-Quran. Al-Quran ni kalau kita baik dengan dia, kalau kita lazimkan dia dekat waktu dekat dunia, dekat akhirat nanti dia akan menjadi syafaat kita. Dia akan jadi kabel kita supaya kita ni diselamatkan oleh Allah Subhanahu Taala daripada diazab. Ha. Ataupun antara syafaat lain adalah Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW antara mukjizat dia ataupun antara keistimewaan yang Allah SWT bagi kepada Nabi Muhammad SAW adalah boleh memberi syafaat kepada umat dia. Kan? Jadi kita ni bila banyak berselawat kepada Nabi SAW, selawat tu akan jadi hujah ataupun jadi saksi bahawasanya dekat hari akhirat nanti Nabi mengaku, wahai Allah, ini adalah umat aku. Dia ni banyak selawat dekat aku. Aku nak beri syafaat kepada dia. InsyaAllah kita akan terselamat daripada azab akhirat. Macam itu juga dengan kawan yang soleh. Kawan yang soleh pun dia menjadi syafaat juga. Boleh menjadi syafaat juga. Macam mana cara dia kan? Allah SWT ada sebut dalam Al-Quran kan? Dalam hadis. Kalau nak dengar hadis ni, kalau nak baca hadis ni panjang lah. Cuma kalau nak dengar, ada dibuat dalam bentuk lagu. Iaitu apa? Cari aku di dalam neraka tu. Apa tajuk dia? Wahai teman, carilah aku di dalam neraka seandainya kau tidak melihat aku di dalam syurga. Macam itulah lirik dia. Saya tak ingatlah tajuk lagu dia apa. Kalau siapa ingat boleh tolong komen lepas tu cakap saksikanlah bahawasanya kita dekat dunia dulu solat sama-sama, mengaji sama-sama, belajar sama-sama. Tu syafaat daripada kawan-kawan yang soleh. Pun akan boleh jadi syafaat dekat hari akhirat nanti. Syafaat ni tu lah menjadi kabel kita dekat akhirat nanti Jadi boleh dengarlah ataupun boleh carilah hadis tu insya-Allah Kita tak ni lah. Jadi untuk menjadikan Al-Quran ni sebagai kabel kita dekat akhirat nanti, kita perlu membaca kan dan faham serta mentadabbur, merenung ayat-ayat apa yang Allah SWT nak sampaikan kepada kita. Tak memadai dengan tu, kita perlu mengamalkan apa yang kita tadabbur tadi, apa yang kita belajar tadi, dan kita perlu mengajarkannya ataupun melaksanakannya dalam kehidupan seharian kita. Allah SWT perintahkan kita mendirikan solat, maka kita solat. Buat baik kepada ibu bapa, kita akan buat baik kepada ibu bapa. Menunaikan zakat, berpuasa, itu semua perintah-perintah dalam Al-Quran yang kita perlu amalkan dalam kehidupan seharian sebagai bukti bahawasanya kita adalah orang yang menjadikan Al-Quran sebagai pedoman kita. Kemudian Al-Quran juga perlu kita jadikan sebagai satu sumber rujukan yang kita perlu berpegang teguh dengan dia kan. Yang menjadikan atau hasil dia menjadikan kita ni orang yang sempurna akhlak orang yang sempurna iman. Kerana apa? Kerana asbab daripada kita faham Al-Quran kan. Jadi apabila kita buat segala perkara yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW terhadap Al-Quran kan, maka kita akan mendapat syafaat di dunia dan kita akan dikurniakan oleh Allah SWT. Penghujungnya adalah syurga insya-Allah. Jadi itulah pentingnya kepada kita untuk berdamping dengan Al-Quran, faham, tadabbur maksud dia, kita beramal dengan dia, insya-Allah Al-Quran ni akan menjadi syafaat kepada kita untuk hari akhirat nanti insya-Allah. Dan asbabnya apa? Nanti kita akan dikurniakan oleh Allah SWT syurganya insya-Allah. Allahumma amin. Jadi itu adalah apa? Al-Quranu hujjatul laka, menjadi hujah kepada kita, menjadi kabel kepada kita pada hari akhirat nanti kan. Tapi tak memadai dengan situ sahaja kan. Nabi Muhammad SAW pun ada sebut dalam hadis yang sama. Nabi tak sebut panjang-panjang pun. Nabi sebut apa? Al-Quranu hujjatul laka au alaika, atau ke atas kamu. Nak cerita apa? Tak perlu cakap banyak lah. Sama ada Al-Quran ni boleh jadi hujah kau ataupun mendakwa kau dekat akhirat nanti. Jadi macam mana Al-Quran boleh mendakwa kita dekat akhirat nanti kan? Dia akan jadi seperti mana kita tengok, kita cuba bayangkan berada dalam satu mahkamah kan.
Waktu dalam mahkamah tu ada hakim. Kemudian ada dia panggil apa pendakwa raya. Pendakwa dan juga orang yang didakwa. Jadi pendakwa ni kita bayangkan itu adalah Al-Quran dan orang yang didakwa itu adalah kita. Kan? Jadi hakim tanya, wahai Al-Quran, kenapa engkau nak dakwa orang ni? Nak mendakwa orang ni kita lah kan. Kenapa kau nak mendakwa orang ni? Al-Quran cakap apa? Wahai hakim, sesungguhnya orang ni waktu dekat dunia hari tu dia tak baca pun aku. Dia tak nak pun berusaha untuk memahami aku. Ni Al-Quran akan mendakwa kita pada hari akhirat nanti seolah-olah dalam mahkamah tu kan. Walaikumsalam. Oh, takut sangat-sangat menyeramkan lah seandainya berlaku pada kita. Walaikumsalam. Jadi kita berdoa kepada Allah SWT supaya Allah SWT selamatkan kita daripada didakwa oleh Al-Quran pada hari akhirat nanti. Yang mana kita tahu dah apabila kita didakwa oleh Al-Quran, tak ada dah benda yang boleh menyelamatkan kita. Sebab apa? Sebab pembantu kita dah tak ada. Siapa pembantu kita? Al-Quran ni lah. Kan? Kita Al-Quran tu akan dakwa apa? Dia tak pernah baca aku, ataupun dia baca aku sekali je. Waktu bulan Ramadan je dia baca aku, contohlah ni. Kemudian bila nampak aku dia biasa-biasa je. Kan? Bila buka bila dia buka TV, dengar orang mengaji, cepat tukar channel, contoh kan. Jadi Al-Quran ni akan dakwa kita. Dakwa satu. Jadi sepanjang hidup dia ni, wahai hakim, tak pernah pun nak beramal dengan apa yang ada terkandung dalam isi kandungan aku, contoh kan. So, semuanya akan dakwa. Wahai hakim, Al-Quran cakap kan, dia ni melanggar segala perintah yang yang aku segala dia ni melanggar segala perintah larangan yang ada dalam aku kan. Dia ni tak solat, Allah suruh solat dia tak solat. Allah suruh buat baik dia tak buat baik kan. Allah suruh buat suruh tinggalkan itu dia tak tinggalkan. Itu semuanya Al-Quran ni akan dakwa kita pada hari akhirat nanti. Kemudian apakah keputusannya kan? Jadi apabila Al-Quran mendakwa kita, sesungguhnya Al-Quran tu sangat-sangatlah benar. Maka walhamdulillah hakim memutuskan bahawasanya wahai si fulan, mengaku tak apa yang didakwa tadi tu oleh Al-Quran, tak ada perkataan lain yang boleh kita sebut melainkan ya betul. Sebab apa? Al-Quran tak pernah salah kan. Jadi hukuman dia adalah kita ni akan mendapat kesengsaraan di akhirat nanti. Walhamdulillah. Jadi sangat-sangat menakutkan, satu ancaman daripada Nabi SAW sebenarnya bila sebut Al-Quran hujjatul laka aw alaika. Dia boleh jadi satu nikmat yang sangat-sangat best, benda yang sangat-sangat beruntung kan, dapat kabel masuk syurga kot kan, sangat best kan. Dan nama saya sama, kalau kita against, maka dia akan menjadi hujjatun alaika. Dia akan menjadi orang Al-Quran ni akan berhujah ke atas diri kita. Dia akan mendakwa kita bahawasanya kita ni tak pernah beramal, tak pernah cuba untuk memahami, tak pernah untuk melakukan segala yang disuruh dalam Al-Quran tu, dan mengakibatkan kita masuk dalam neraka Allah SWT. Walhamdulillah. Boleh setakat ni insya-Allah yang terakhir ya Allah. Jadi kita sama-samalah berdoa ya Allah. Jadilah Al-Quran ni sebagai syafaat kita di hari akhirat nanti insya-Allah. Berapa jam? Okey, sikit lagi last insya-Allah. Dan ini adalah kemuncak pada hadis ni, iaitu apa? Setiap daripada manusia akan bangun pagi. Kan? Setiap daripada kita ni mesti akan bangun pagi ataupun mesti akan bangkitlah. Kemudian dia akan buat apa? Dia akan buat dua perkara. Iaitu apa? Bukan akan buat dua perkara, dia akan buat dua perkara. Perkara pertama yang dia buat adalah memerdekakan diri dia ataupun memelihara diri dia daripada melakukan perkara yang yang mendatangkan dosa kepada dia, yang akan
dia akan melakukan perkara yang akan menyelamatkan dia, kan, pada hari akhirat nanti. Dan yang kedua, dia akan melakukan perkara yang akan membinasakan diri dia, ataupun perkara yang mencelakakan diri dia, kan. Dan ini adalah pilihan setiap manusia, pilihan setiap manusia. Kita kan. Jadi setiap kali kita bangun pagi, maka kita kat sini disebut apa? Apa ayat dia guna istilah bai'un, kan. Bai'un ni maksudnya berjual beli, berjual beli, berdagang. Jadi sama ada dia jual benda yang baik ataupun dia jual untuk benda yang buruk, macam tu, kan. Jadi orang yang bila bangun pagi dia melakukan ketaatan kepada Allah SWT, kan, dia memelihara diri dia daripada melakukan perkara yang membinasakan, maka dia akan terlepas daripada azab api neraka, kan. Adapun seandainya bila dia bangun pagi dia melakukan maksiat kepada Allah SWT, bangun-bangun je terus mandi pergi kerja, tak solat subuh contoh, kan. Kerja lagi penting contoh. Maka sebenarnya dia sedang berjalan menuju ke arah kebinasaan diri dia sendiri, kan. Dalam hadis tadi tersebut, kita ni semua bangun pada waktu pagi dan kita ni sedang berniaga, kan. Kita menukarkan, dalam bunyi tu, kan, kita menukarkan masa kita, tenaga kita dan nyawa kita dengan sesuatu, kan. Iaitu sesuatu apa? Sesuatu transaksi. Sama ada yang kita jual tu, kita jual masa, tenaga dan nyawa kita tu untuk kebaikan ataupun ke arah keburukan, ya. Jadi orang yang memelihara diri dia daripada kebaikan, memelihara diri dia daripada kecelakaan, maka dia akan terselamat, ataupun hasil dia akan mendapat hasil yang baik dan dia akan masuk ke dalam syurga Allah SWT terlepas daripada azab. Adapun seandainya sebaliknya, wa'iyazbillah, maka dia akan akan kembali ke dalam neraka Allah SWT. Jadi hidup adalah urus niaga, iaitu umpama perniagaan. Kita menukar masa, tenaga dan nyawa dengan sesuatu. Setiap saat yang berlalu adalah satu transaksi, ya. Sama ada benda yang baik ataupun benda yang buruk. Wallahu a'lam bissawab. Ada soalan ke? Ada soalan? Kita recap balik yang terakhir ni, kan. Okey. Kullun nas yaghdu. Setiap manusia ni dia akan bangun pagi, yaghdu. Faba'i'un, maka dia akan berjual beli. Nafsahu, dia akan berjual beli dengan diri dia. Famu'tiquha, sama ada dia membebaskan diri dia daripada api neraka, kan, dia memelihara diri dia daripada keburukan ataupun memerdekakan diri dia daripada azab Allah SWT, au mubiquha, ataupun dia ni sedang mencelakakan diri dia dengan melakukan kemaksiatan kepada Allah SWT. Jadi setiap daripada apa yang kita lakukan atas muka bumi ni, itu adalah jual beli kita dengan Allah SWT, sama ada mendapat pulangan yang baik atau sebaliknya. Wallahu a'lam bissawab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfat ain. Ini adalah doa yang Nabi SAW ajarlah kepada kita untuk ataupun supaya kita meminta kepada Allah SWT supaya kita ni dipandu setiap urusan kita atas muka bumi ni, kan. Wahai Tuhan yang Maha Hidup, ya Hayyu ya Qayyum, dengan rahmatmu, bi rahmatika astaghith, aku memohon pertolongan, aslih, perbaikilah, aslih li sya'ni kullah, perbaikilah bagiku segala urusanku, wala takilni, dan jangan jangan engkau serahkan kepadaku, ila nafsi, ke atas diriku, tarfat ain, walaupun sekelip mata. Jadi kita menyerahkan segala urusan kita kepada Allah SWT supaya Allah SWT
pandu kita apa yang kita lakukan sehari-hari, insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Kita buka pada soalan sekejap kalau ada. Kalau tak ada, sampai sini saja. Ustaz, apa ni? Banyak tentang penyakit ain. Kalau dekat situ. Kalau jangan pamer nikmat je lah. Okay. Apa dengan haya, masya-Allah. Ada soalan ni dekat komen, saya baru perasan. Penyakit ain ni memang real lah. Ada sebut dalam hadis. Penyakit ain ni apa? Penyakit ain ni adalah pandangan jahat terhadap kita kan. Contoh macam kita dapat anak baru contoh kan, dapat baby. Kemudian orang yang dengki dengan baby tadi tu, bila nampak baby tu didoakan keburukan kan. Dan sampai kan, pandangan tu sampai. Sehingga kan saya tengok dokumentari dekat Turki kan. Orang kita pergi ke Turki. Kat Turki ni dia punyalah takut dengan ain ni sampai dia buat macam apa? Loket yang panggil. Loket tu bentuk dia warna biru, lepas tu ada macam bulatan putih macam tu lah. Ataupun putih dalam dia bulatan biru macam tu. Lepas tu bila orang tanya kepercayaan dia orang lah ni, dulu-dulu lah kepercayaan dia orang cakap kalau pakai benda ni terselamat daripada penyakit ain. Nak menunjukkan bahawasanya penyakit ain tu betul lah. Sebab itulah kan kita tak tahu apa pandangan orang terhadap diri kita kan. Dan of course lah kan bila kita baca surah An-Nas, kita baca surah Al-Falaq, kita tahulah bahawasanya kejahatan tu banyak kan. Dan sebab itulah kita memohon perlindungan daripada Allah SWT. Qul a'udzu birabbin nas kan. Aku mohon perlindungan daripada Tuhan manusia kan. Kemudian apa? Malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas. Daripada waswas yang keluar dan masuk, datang dan pergi. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yang mana benda tu dia duduk dalam mengesani sudur manusia daripada kalangan jin dan manusia kan. Jadi memang itulah real lah keburukan daripada jin dan manusia ni yang mengefek sudur kita kan. Contoh juga dengan surah Al-Falaq kan, kita baca ada kejahatan pada waktu malam kan, dengan pada orang yang mendengki dan sebagainya, itu memang wujudlah perkataan ain tu. Sebab tu kan saya ada pernah dengar orang yang paling bahagia kan, satu quote ni cakap orang yang paling bahagia adalah orang yang tidak menayangkan kebahagiaan dan tidak menceritakan kegelisahan. Itu adalah orang yang paling bahagia. Kalau dia happy, dia tak bagi tahu. Kalau dia sedih, dia tak bagi tahu juga. Maksudnya untuk diri dia je. Itu adalah orang yang paling bahagia lah kan. Ada pun dekat sini soalan juga baru-baru ni keluar result SPM. Kemudian ada apa yang happy dan share kat social media. Jadi bila share kat social media ni dia boleh jadi dua lah kan. Atas niat masing-masing lah. Sama ada niat untuk melakukan kebaikan, maknanya contoh memberi semangat ke, ataupun sebagai apresiasi penghargaan bagi usaha anak dia contoh kan, dapat result yang baik, nak menggambarkan kehappian, kegembiraan tu kan. Mungkin tak ada masalah lah kan. Tapi kalau berkongsi untuk cakap, oh ini anak aku kan, seolah-olah kita tak kembalikan kurniaan tadi tu, anak kecemerlangan anak kita tu kepada Allah SWT, maka tu benda yang tak sepatutnya lah. Kalau dalam hadis ni tadi sebut benda yang kita mencelakakan diri kita lah. Jadi pandangan saya macam itulah, bergantung pada niat masing-masing. Kalau niat baik, insya-Allah Allah SWT akan kurniakan kebaikan lah. Tapi kalau niat untuk menunjuk-nunjuk, untuk bagi tahu yang anak aku ni bagus sangat kan, ni semua usaha anak aku yang tak pernah habis, macam seolah-olah macam something wrong somewhere lah kan. Wa'alaikumsalam lah. Jadi tu bergantung pada masing-masing.
Tapi ada pun sebenarnya untuk mengelakkan daripada penyakit ain tu tadi, sebaiknya kita tak menceritakan lah. Simpan je lah kan. Tak ada masalah pun nak bagi tahu. Tapi kalau macam tu lah kan. Dia ada pro and cons lah kan. Sebab dunia sosial, media sosial hari ni kan, kita tak tahu di sebalik skrin tu siapa yang apa ni, yang membaca kita punya status tu, sama ada dia bergembira ataupun syukur dengan apa yang kita kongsikan, ataupun sebenarnya dia akan mendengki. Jadi bila mendengki tu yang apa ni, datang perkara-perkara yang tak baik, itulah kebiasaan. Wallahu alam. Harap menjawab puan Suhana. Ustaz, Ya saya. mungkin tak dapat nak selesaikan nak jawab hari ni, tak apa, tapi cuma ingin dapatkan pandangan juga, enforcement pada Ustaz sendirilah. Macam kita tahu, kita makhluk Allah yang diberi akal untuk memilih yang baik dan yang jahat untuk kita lakukan. Ini berbalik pada urusan kita sehari-hari, terbang pagi sampai malam lah kan. Walau bagaimanapun kita wajib tahu tentang qadar dan qadar dalam rukun iman yang kita ada kan. Jadi yalah, kadang-kadang bila kita dah frustrated sangat tu, kita kata nak give up, kita tak payahlah kita nak buat baik, kita tak payah kerana qadar Tuhan tu dah tentukan di Lauh Mahfuz sejak azali lagi, something like that. Kita sering dengar macam tu. Jadi macam mana kita boleh memotivasikan diri kita supaya dengan apa yang Allah bagi pada kita, kita buat sebaik mungkin. Walau bagaimanapun, at the end of the day, kita kena serahkan segala-galanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah tentukan perjalanan hidup kita dan pengakhiran kita, kerana Allah itu adalah pencipta yang maha adil, maha berkuasa. Itu minta Boleh, insyaAllah. Saya cuba jawab secara ringkas. Bukan jawapan saya, jawapan ustaz saya. Jawapan guru saja. Dia cakap apa? Waktu tu kami belajar berkenaan dengan qada dan qadar, takdir yang Allah SWT dah tetapkan. Memang sebelum ni pun kita dah pernah jumpa hadis yang menceritakan bahawasanya hidup kita ni dah tahu dah penghujung dia, neraka ataupun syurga. Memang tahu dah, ada dah dalam qada dan qadar kita kan. Cuma ustaz saya kata apa? Kita kena faham yang qada dan qadar ni adalah termasuk dalam perkara ghaib luar batas pengetahuan kita. Kita galilah macam mana sekalipun memang takkan jumpa. Memang takkan pernah tahu. Sebab itu adalah perkara ghaib yang wajib kita beriman, yang wajib kita imani dengan qada dan qadar tadi tu. Sebab apa itu termasuk dalam dalam rukun iman lah kan. Oleh disebabkan kita tak tahu, sebab tu kita tak boleh berputus asa untuk membuat kebaikan. Kalau kita berputus asa dalam membuat kebaikan, maksudnya itu adalah tanda, mungkin boleh jadi kan, tanda benda yang tak baiklah untuk diri kita, macam tu. Jadi seandainya kita tetap berusaha, ya Allah aku tak tahulah aku ni masuk syurga ataupun masuk neraka, tapi aku akan buat the best untuk aku masuk syurga. Jadi itu mungkin itu adalah asbab yang menjadikan kita adalah tergolong dalam golongan syurga. Macam tu, boleh faham kan? Ustaz saya sebut disebabkan qada dan qadar ni adalah satu benda yang kita tahu. Jadi usaha ataupun benda yang boleh kita buat adalah usaha lah. Usaha sebaik dan semampu kita untuk memasukkan diri kita ke dalam syurga. Sebab kita tak tahu kita ni golongan yang mana, macam tu. Jadi kalau kita tak berusaha, serah kepada Allah SWT bulat-bulat tanpa usaha untuk mendapat yang terbaik, maka tak sepatutnya lah macam tu kan. Boleh faham ke? Boleh. Faham. Kan itulah tak nanti jadi panjang lah. Wallahu alam. Ya. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Okey, barakallahu fikum. Jadi wallahu alam, sampai sini sahaja kita punya kongsian pada malam ni. InsyaAllah pada minggu depan jika diberi keizinan lah, insyaAllah ada buat. Kita akan sambung hadis yang ke-24 insyaAllah. Qul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Saya minta maaf segala kekurangan, kesalah faham, salah sebut dan sebagainya. Semoga Allah SWT ampunkan dosa-dosa kita sebab daripada kita berusaha untuk menuntut ilmunya, memahami agamanya.
Dan semoga Allah SWT kurniakan kita semua pengakhiran yang baik, iaitu syurga Allah SWT. Kita sama-sama tangguh majlis kita dengan membaca kafaratul jisah dan suratul nas. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri fi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Kasih Ustaz. Ustaz. Barakallahu fiikum.